Selamat datang ke channel Nazair Abdullah, channel yang membahaskan berkaitan alam pembonsaian. Pada perkongsian video tutorial pada kali ini, saya akan kongsikan kepada anda cara kita menyelesaikan masalah apabila stek akar sambung sisip ataupun sambung tampal yang kita lakukan tumbuh daunnya berwarna hitam ataupun menjadi warna hitam dalam sungkupan kita ataupun dalam bungkusan kita. Okey, baiklah teman-teman, sekiranya anda ingin mengetahui apakah cara yang saya akan kongsikan kepada anda dalam video tutorial perkongsian saya pada kali ini, pastikan anda terus mengikuti perkongsian saya ini dari mula hingga selesai. Jangan di skip tahu, nanti anda terlepas langkah-langkah yang perlu anda lakukan untuk mengatasi masalah itu. Okey, baiklah teman-teman, sebelum itu silakan anda aktifkan tombol notifikasi dahulu bagi membantu memperkembangkan channel Nazair Abdullah. Terima kasih. Okey, baiklah teman-teman, di sini saya ada sediakan satu stek daripada akar pokok bergembil dan saya melakukan sambung sisip Ini teman, sambung sisip, tetapi masalahnya di sini ialah teman-teman saya mendapati di dalam sungkupan ataupun bungkusan pada stek akar dengan menggunakan sambung sisip ni teman Sisip ini terdapat daun yang berwarna hitam. Okey, nampak tu teman. Tu nampak tak? Daun tu daun tu teman. Tu daunnya berwarna hitam. Ada juga yang hijau tu kan? Ada yang hitam. Okey. Pertama sekali teman, mengapakah perkara ini berlaku dan bagaimanakah yang kita akan lakukan ataupun bagaimanakah cara kita untuk mengatasi masalah pucuk ataupun tunas yang tumbuh di dalam sungkupan ataupun bungkusan stek akar yang kita lakukan sambung sisip ataupun sambung tampal ini teman-teman, agar ia segar kembali. Okey, itu adalah masalah yang saya akan kongsikan kepada anda pada perkongsian video tutorial saya pada kali ini, iaitu bagaimanakah cara kita menyelesaikan masalah apabila didapati ataupun kita mendapati tunas yang tumbuh pada bahan sambung sisip yang kita lakukan penyungkupan kepada stek akar pokok bergembil terdapat hitam, warna hitam, atau ini menunjukkan bahawa terdapat tunas-tunas yang tumbuh itu mati teman. Itu adalah sebenarnya yang terjadi kepada sambung sisip ataupun sambung tampal daripada stek akar pokok bergembil ini. Okey. Jadi teman-teman apa yang kita perlu lakukan apa yang anda perlu lakukan teman apabila anda mendapati mendapati stek akar teman, ini adalah stek akar daripada pokok bergembil anda teman, apabila ia berlaku seperti ini, terdapat daun yang hitam di dalam sungkupan tersebut, okey, ataupun dalam bungkusan tersebut. Ini adalah sambung sisip akar teman, akar di pokok bergembil. Okey, yang saya lakukan penyungkupan dan saya kongsikan kepada anda beberapa hari yang lepas dah tumbuh. Okey, apa yang anda perlu lakukan di sini adalah teman, pertama sekali teman-teman, anda kena membuka dulu kertas sungkupan ini teman. Anda kena buka dulu kertas sungkupan ini teman. Kita buka dulu kertas sungkupan ini. Okey, kita buka dulu. Okey, kita buka dulu teman. Jadi anda perlu menyediakan beberapa peralatan ataupun bahan-bahan untuk anda melakukan kerja-kerja ini. Jadi antaranya adalah anda sediakan cutter teman, cutter yang tajam Lepas tu nanti untuk membuka ni teman Okey, kemudian anda kena sediakan tali nanti teman, tali rupiah ni untuk mengikat Okey, lepas tu nanti anda sediakan kertas. Okey, sebelum itu teman-teman apakah yang menyebabkan tunas yang tumbuh baru daripada hasil sambung sisip yang kita lakukan kepada akar pokok bergembil ini teman-teman menjadi hitam ialah salah satu sebabnya ialah teman, kita menggunakan kertas plastik untuk menyungkup ini terlalu kecil. Saiznya terlalu kecil, jadi tunas yang tumbuh itu teman tersentuh pada kertas ini. Jadi apabila ia tersentuh pada kertas ini teman, ia boleh menyebabkan ia mati. Jadi kita menggunakan kertas yang terlalu kecil. Itu adalah satu sebab teman, mengapa daun ataupun tunas baru yang tumbuh pada sambung sisip kita itu menjadi kehitaman. Itu yang pertama sebenarnya. Dan yang kedua teman, sebabnya ialah kita terlambat membuka sungkupan ini. Patutnya
ini sungkupan ni teman sudah dibuka lebih kurang 5 hari yang lepas ya, sebab sekarang mungkin ini sudah berumur mungkin sampai ke 20 hari sudah teman. Ini sungkupan ini saya lakukan ya, mungkin kalau tak salah ingat saya mungkin sudah lebih 20 hari. Jadi sepatutnya teman kita membuka sungkupan ni ia lebih kurang berumur 15 hari seperti itu ya. Kita melihat bagaimana keadaan pertumbuhan tunas itu teman, tunas daun pucuk-pucuk baru itu yang kita perlu lihat. Sekiranya ia sudah agak rimbun, agak besar teman, jadi kita perlu membukanya terlebih awal. Okey, jadi itu adalah antara sebab-sebab teman-teman mengapa tunas yang tumbuh pada sambung sisip kita menjadi hitam daunnya. Ini bermakna terdapat daun yang sudah mati ya teman-teman ya pada muka tunas yang tumbuh tu. Jadi kita lakukan langkah pertama iaitu kita membuka dulu kertas sungkupan kita ni ataupun kertas pembungkusan ini. Kita buka dulu, kita potong dengan menggunakan gutter atau pisau. Teman-teman, bismillah. Okey. Okey, teman-teman. Okey. Lepas tu kita akan buka kertasnya secara perlahan-lahan ya. Bismillah. Okey, macam tu teman-teman. Okey, mari kita sama-sama tengok teman apa yang berlaku sebenarnya kepada pucuk ni. Nampak tak teman? Tu terdapat daun yang berwarna hitam ya teman. Tu, nampak? Tu daun yang berwarna hitam kan? Nampak tu? Daun yang berwarna hitam tu mana daun tu sudah mati ya teman. Dan kita nampak juga tu kat sana teman. Tu tumbuh tunas-tunas baru kan? Nampak tu teman-teman. Tu adalah tu nampak jelas kan? Itu adalah tunas-tunas baru yang tumbuh pada interest yang saya lakukan sambung sisip beberapa hari yang lepas. Jadi ini adalah satu kerjaan yang teman nampaknya tumbuh ya. Ini membuktikan akar daripada pokok bougainville juga dapat kita jadikan ataupun kita lakukan sambung sisip seperti ini. Okey, jadi sekarang teman apa yang kita perlu lakukan untuk menyelesaikan masalah ini ya teman, kita akan potong ya, kita akan pakas bahagian daun ataupun pucuk-pucuk yang mati yang kita ini teman, kita akan potong dengan menggunakan gunting ya. Okey teman. Kita ambil gunting ya, gunting yang tajam, kita potong ya, kita potong ke sini. Untuk mengelak bahagian yang mati. Macam tu, nampak? Kita dah potong. Jadi sekarang tinggal, nampak tu tunas-tunas baru yang tumbuh tu teman. Tunas-tunas baru yang tumbuh tu nampak? Tu. Nampak tak? Tu. Okey. Tunas-tunas yang baru dah tumbuh. Kita dah potong yang lama yang buruk tu. Okey, yang terkena kertas plastik tu kita potong. Okey. Kita potong ya teman-teman ya. Okey, macam tu. Nampak? Ini dia teman-teman. Ini dia. Okey. InsyaAllah kita ada 3 tunas baru yang tumbuh teman-teman. Mudah-mudahan ya teman. Mudah-mudahan hasil daripada cantupan sisip daripada akar pokok bougainville ni teman ya akan menjadi insyaAllah. Okey, kemudian teman kita dah selesaikan satu langkah. Langkah keseterusnya teman ya, kita akan menyungkup semula stek daripada akar pokok bougainville ni teman dengan menggunakan kertas yang agak besar sedikit ya. Kita menggunakan kertas yang agak besar sedikit. Jadi mana tadi kita menggunakan kertas aiskrim teman, memang agak kecil ya. Ini adalah kertas aiskrim teman, aiskrim. Jadi kita ganti dengan kertas yang agak besar sedikit. Nampak? Agak besar sedikit kan? Macam tu nampak? Agak besar sedikit. Okey, mengapa kita perlu mengganti dengan kertas plastik yang agak besar seperti ini teman? Ini adalah bertujuan untuk memberi lebih banyak ruang teman untuk tunas baru yang tumbuh pada stek sambung sisip akar pokok bougainville kita ni. Okey, jadi kita gantikan dengan kertas yang agak besar sedikit. Jadi dia akan mudah tumbuh dengan kita menggunakan kertas yang agak besar. Okey, bagi lagi banyak ruang di dalamnya dan banyak juga udara yang terdapat di dalam itu nanti. Okey, teman-teman kita bungkus ya. Bismillah macam tu. Okey, itu kemudian kita ambil tali teman, kita ikat dengan menggunakan tali rupiah ya. Okey, kita boleh ikat dengan tali tu.
Okey, kita ikat ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita ikat dulu. Ikat ya teman, pastikan anda mengikat dengan betul ya, jangan sampai terdapat udara yang masuk di dalam kertas ini nanti. Okey teman-teman itu ya. Ikat biar kuat sedikit ya. Okey. Agar tidak ada udara yang masuk ya. Ataupun tidak ada udara yang keluar daripada kertas ni. Okey, macam tu teman. Jadi sekarang stek daripada akar pokok bougainville kita sudah pun kita bungkus semula. InsyaAllah teman-teman ya. InsyaAllah dia akan tumbuh dengan subur nanti teman-teman, akan segar kerana kita telah menggunakan kertas plastik yang agak besar. Nampak tak teman-teman? Macam tu. Okey, ini teman. Okey, kita dah lakukan penyungkupan semula ya dengan menggunakan kertas plastik yang agak besar. Jadi memberi ruang kepada stek sambung sisip daripada akar pokok bougainville kita ini akan insya-Allah akan tumbuh subur. Nampak tak? Macam tu teman. Okey, itulah ya teman-teman ya, antara perkara yang anda boleh lakukan apabila anda mendapati sambungan sisip kepada akar pokok bougainville anda ya teman. Ini juga anda boleh lakukan sekiranya anda melakukan sambung sisip kepada stek cabang ataupun stek batang ataupun stek akar ya pokok bougainville anda. Sekiranya anda mendapati terdapat daun yang hitam, daun tumbuh tunas yang di dalam sungkupan ataupun pembungkusan itu teman, bungkusan itu teman dalam keadaan hitam, anda lakukan cara tersebut tadi teman. Itu anda buka ya, anda buka kertas sungkupan itu dan gantikan dengan kertas sungkupan yang baru. Ikat semula ya, sungkup semula, dan kemudian teman-teman letakkan semula bahan sungkupan stek daripada akar pokok bougainville dengan lakukan sambung sisip tadi teman-teman di tempat yang teduh di pada sinaran matahari ya. Jangan langsung letak di bawah sinaran matahari secara langsung dulu kerana boleh menyebabkan stres. Okey. Nanti insya-Allah teman, kita tunggu beberapa hari lagi, kita lihat bagaimana keadaan tunas-tunas yang tumbuh baru itu teman ya. Sekiranya sudah subur dan segar, nanti baru kita akan melakukan membuka sungkupnya dan kita melakukan proses-proses seterusnya. Okey, itu adalah perkara yang perlu anda lakukan apabila anda mendapati sambung sisip daripada sama ada stek batang ataupun stek akar ya teman, pokok bougainville anda.
apabila menghadapi ataupun terdapatnya daun hijau di dalam kertas sungkupan atau pembungkusan tersebut, itu adalah caranya. Itu menandakan teman ya, sebabnya adalah anda terlambat membuka sungkupan, dan yang kedua anda menggunakan kertas yang terlalu kecil. Okey, baiklah teman-teman, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu ya untuk perkongsian saya pada kali ini, iaitu salah satu cara yang anda boleh lakukan apabila anda menghadapi terdapat tunas baru yang kehitaman di dalam bungkusan ataupun sungkupan anda pada stek, sama ada stek akar ataupun stek cabang ataupun stek batang daripada pokok bougainville anda. Okey, baiklah teman-teman ya. Seperti biasa teman-teman, sekiranya anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini bermanfaat untuk anda, silakan anda klik tombol subscribe, tekan tombol loceng, like, komen dan share banyak-banyak teman, supaya anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel Nazir Abdullah, channel yang membahaskan berkaitan alam pembonsaian. Ingat ya teman-teman ya, pokok bougainville juga merupakan salah satu jenis pokok yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai dan seterusnya bonsai. Ya, itu tidak kira sama ada batang dia, sama ada cabang, sama ada akar ya. Itu boleh dijadikan sebagai sebuah bonsai. Okey, bagi teman-teman yang masih lagi belum subscribe, itu teman-teman silalah subscribe ya. Kerana subscribe itu sangat gratis, gampang dan mudah, tidak perlu membayar walau sesen pun. Jadi, anda hanya perlu menekan tombol subscribe, tekan tombol loceng, like dan share dan komen ya. Komen banyak-banyak teman, kerana dari komen anda memberi semangat pada saya untuk terus berkongsi ilmu pengetahuan kepada anda, terutamanya berkaitan dengan alam pembonsaian. Okey, iaitu dengan cara kita menggunakan pokok bougainville ataupun bunga kertas sebagai bahan untuk kita jadikan sebagai sebuah bahan bonsai. InsyaAllah ya teman-teman. Okey, baiklah teman-teman, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian daripada saya pada kali ini. Apa yang saya harapkanlah mudah-mudahan bermanfaat kepada anda semua ya, terutamanya teman-teman kita yang tidak mengetahui ya, apakah yang boleh kita lakukan apabila kita menghadapi terdapatnya daun tunas yang berwarna hitam di dalam kertas sungkupan ataupun pembungkusan kita. Okey, baiklah teman-teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita akan mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom kita sama berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Baiklah teman-teman, cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Salam satu hobi, salam bonsai. Assalamualaikum. Bye-bye.